Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Nurul Hayani binti Mustapa Kamal bersama seorang lagi rakan saya, Cikgu Islah bin Mohamed Said. Kami dari SK Iskandar Perdana. Ini dah sekolah kami. Okey, setelah kami berbincang dan berkongsi idea, maka terhasillah projek inovasi kami, iaitu kit magic puzzle. Tengok. Tada ni, kit magic puzzle. Mari saya tunjukkan macam mana kami menggunakan kit magic puzzle. Sebelum terlupa, saya ingin memberitahu apa tujuan kami menghasilkan kit magic puzzle ini. Tujuan kami menghasilkan kit magic puzzle ini, yang pertama ialah untuk meningkatkan pemahaman murid dalam topik haiwan sains tahun 3. Yang kedua ialah ingin meningkatkan minat murid dalam topik haiwan sains tahun 3. Mari tengok macam mana kami aplikasikan kami punya projek ni dalam kelas kami. Okey, pertama sekali kami akan bagi murid-murid puzzle ni. Tapi puzzle yang belum lengkap lah. Kami akan buka. Tengok, yang menariknya kami punya projek ni boleh dicabut. Nampak? Kami ada letakkan pelekat di belakang ni. Jadi murid boleh cabut, boleh lekat balik. Di samping itu, ada soalan di bahagian belakang plastik tu. Jadi, bila murid nak jawab soalan, mereka akan menampal di situ. Oh ya, sebelum saya terlupa, sebelum murid-murid menyusun puzzle tu, mereka akan scan dulu gambar tu. Nampak gambar tu? Gambar tu boleh hidup tau. Kami telah membina aplikasi AR dalam kami punya projek inovasi ni. Jadi, apabila kami scan je gambar tu, jadi haiwan tu akan automatik hidup, seolah-olah hidup. Jadi murid boleh pegang. Tengok, kami ada gambar arnab, buaya. Tengok, buaya. Kalau buaya betul-betul, sampai bila lah tak boleh pegang. Tapi kalau dengan aplikasi ni, murid akan seolah-olah boleh pegang buaya tu. Nak tahu apa aplikasi tu? Aplikasi tu adalah baca penerangan di atas tu. Apa yang dimaksudkan dengan AR? Baiklah, setelah murid-murid dah scan, dah dapat tengok objek tu, haiwan tu seperti hidup. Dia dapat tengok mana ekor, mana sisik dia, haiwan ni berbulu ke. Lepas tu dah susun puzzle, dah ingat dah dia punya fakta-fakta. Herbivore ciri-ciri dia apa, omnivore ciri-ciri dia apa. Last sekali, tengok, kami ada aktiviti pengukuhan. Tak payah tulis-tulis lagi aktiviti pengukuhan kami ni. Hanya scan saja QR code ni. Tengok sini. Scan je. Jadi soalan akan keluar. Kami gunakan aplikasi Kahoot dan murid-murid akan terus dapat markah. Tak perlu lagi murid-murid datang ke cikgu, tanya cikgu betul ke salah, betul ke salah. Pada norma baru ni, guru-guru tak perlu pergi dekat murid, tak perlu dekat-dekat dengan murid. Murid boleh buat semua sendiri. Menarik kan? Okey. Jadi, itulah hasil projek inovasi daripada kami. Sekian, terima kasih.
Okey. Okey, cuba bawah lagi. Oh, jadi besar yang naik atas lagi. Okey, cuba berdiri. Okey, cuba pegang buaya tu. Okey. Okey. Burung kan? Abang macam mana? Saya tengok. Okey, pegang burung. Tengok mana dia punya ekor. Tu. Dia punya paruh, mana paruh? Okey. Burung kan? Abang macam mana? Saya tengok. Okey, pegang burung. Tengok mana dia punya ekor. Tu. Dia punya paruh, mana paruh? Tu depan. 3. Okey, boleh pegang buaya tu. Kamu boleh tengok tu ada kaki dia, ada ekor dia. Tajamnya gigi dia.